والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. أمان bagus. Teruskan, Arifa. Walasaufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah. Alam yajidka yatiman fa'awa. Semua sekali. Satu, dua, mula. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. Satu, dua, mula. Okey, Kak Long, cuba. Allah. Okey, cepat-cepat abang. Okey, abang. Wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. أبرار. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأهدى. الله أم أزفار أمان كاكاكا Lagi. Amat ni fokus. Fokuslah, ma. Fokus. Wa wajadaka dhallan. Hilang fa'aghna. Okey, sekali lagi. Ulang. Okey, terus. Wa wajadaka Allah, Allah, Allah.
bertuah anak. Okey, faham melati semua sekali. Semua dalam merah. Faham? Faham melati lam falat صدق الله العظيم.